Apa kabar semua, nama saya Az Samad. Hari ini saya nak buat video pendek saja sebab after this my mom nak tengok TV Al Hijrah, so I cannot do very long. Jadi tapi saya nak kongsi satu benda hari ini, which is satu teknik yang dinamakan teknik JMS. Ni 3 step yang boleh membantu gitaris tak kisah daripada beginner level ke advanced ke intermediate. Teknik JMS ni adalah cara kita berfikir untuk membantu kita menjadi gitaris yang lebih berjaya, gitaris yang lebih teknikal, gitaris yang lebih free, supaya kita lebih enjoy permainan gitar kita dan kita tak berapa frust sangat. Kalau awak pernah rasa frustrated, kenapa tak improve, dah main bertahun-tahun, kenapa member asyik kutuk, kenapa tengok budak 10 tahun boleh main gitar lebih terer daripada awak, kenapa awak dah main 10 tahun, 12 tahun masih tak improve, kenapa gitar awak dah mahal still tak sedap, kenapa gitar awak murah, orang lain pakai gitar murah pun sedap, awak pakai gitar mahal tak sedap. All these things that we have in our heads, banyak benda yang kita fikirkan. So saya nak kongsi satu benda ni. Dan ni lebih kepada cara kita berfikir. Jadi jangan underestimate apa yang saya nak kongsi ni. Jangan rasa benda ni benda yang remeh. Kalau awak rasa benda ni remeh, rugilah kalau berfikir macam tu, okay? Tapi sementara ni kalau awak menonton ni di Facebook page saya, pastikan klik like dan klik follow supaya dapat semua video baru dan dapat update bila saya post benda-benda baru. Kalau di YouTube, pastikan klik subscribe dan hit notification bell supaya bila ada video baru awak akan dapat. Notification bell tu penting. Kalau menonton ni di Instagram, tolong follow. Okay. Jadi jom kita cerita. Apa itu JMS? Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Roshevin selalu frust. Floating Roshevin selalu frust. Saya pun selalu frust. Oh man. Okay, so JMS ni macam ni. J ni adalah jelas. Jelas ni kalau dalam bahasa English adalah clarity. Contohnya, saya tengah fikir pasal ni pagi ni tau, like, apa yang saya nak buat, apa yang saya nak berjaya, apa matlamat saya. Jadi kalau you tak jelas dengan apa you nak buat, contohnya katakan you cakap, oh kalau chord B flat 7 ni kan, saya tak tahu apa nak mainkan. Bani Hashim, betul tu. Saya setuju. So, contohnya kalau kita tak tahu B flat 7 apa yang kita nak mainkan dan kita tak fokus pada matlamat tu, kita tak fokus pada tu, kita tak akan improve. Kalau kita main chord B flat 7 sampai 10 tahun pun masih chord B flat 7 tu tak akan sedap juga. Dia akan rasa stuck juga. Atau contohnya, katakan awak nak main gitar tapi nak fokus macam star metal. So kalau tak tahu awak nak fokus metal tu, awak akan pergi dekat YouTube, praktis satu benda lain, praktis benda lain. So kita akan lompat daripada one thing to the next. Contohnya kalau awak nak jadi troll yang berjaya kan, kalau nak trolling yang berjaya, awak akan tahu, okay, tiap-tiap hari saya kena pergi dekat 100 YouTube video, letak komen yang tidak membantu dan tidak memberi manfaat pada orang, menyusahkan dan menyakit hati orang. Kalau nak jadi troll berjaya pun, dia kena tahu clarity tu. Artinya saya tidak nak improve diri saya sendiri, saya nak menyusahkan orang dan menyakitkan hati orang. Itu baru boleh jadi troll yang terbaik. Jadi setiap benda tu kan kita kena tahu jelas tu. Kalau kita nak jadi gitaris yang bagus, kita nak cakap gitaris macam mana? Gitaris main rock ke, main jazz ke, main pop ke, main funk, ataupun nak jadi gitaris sessionist, ataupun nak jadi gitaris metal, atau nak main chord strumming untuk menyanyi sendiri. So jelas tu penting. Satu. Nombor dua tu, daripada kita dapat jelas tu, kita kena tahu apa matlamat kita. Contohnya kalau awak nak jadi troll yang berjaya kan, cakap okey matlamat saya nak 5 orang kan ban saya atau block saya daripada page Facebook mereka. Jadi bila kita ada matlamat yang jelas macam tu kan, kita akan tahu okey hari ni dah 5 Facebook page block saya. Okey, saya dah jadi troll yang berjaya. Tiap-tiap hari dapat 5 page block. Jadi bila kita, kalau macam gitaris kan, katakan mungkin cakap okey matlamat saya adalah nak tahu solo atas chord dominant 7. Ataupun mungkin matlamat saya nak tahu macam mana nak solo over minor blues. Ataupun mungkin matlamat saya nak boleh buat alternate picking yang selesa contohnya. Alternate picking pada tempo 80. So kita kena ada, lepas kita dah tahu jelas apa yang kita nak, kita kena set matlamat. Kalau kita tak ada matlamat tu, kita tak tahu sama ada kita berjaya ke tak. Kalau dalam bisnes pun sama. Contohnya kalau orang yang buat cold email atau cold calling, dia nak dapat, okey, bulan ni nak dapat 4 klien baru. Jadi dia tahulah kalau dia dapat 4 klien baru, dia akan berjaya. Atau kalau dia macam flipping kan, flipping business macam eBay kan, dia macam beli barang, jual barang kan. Dia beli barang murah, lepas tu dia jual pada harga yang lebih tinggi sebab ada pasaran kan. Dia tahu, okey, hari ni tiap-tiap hari dia akan belanja RM100 dan dia akan jual nak dapat RM500 jadi untung RM400. Contohnya lah. Jadi bila kita tahu jelas apa yang kita nak dan kita ada matlamat, kita akan lebih berjaya. Okey? Salam. Lepas kita dah tahu jelas dan matlamat tu, kita kena ada sistem. Contohnya kalau nak jadi troll kan, sistem dia macam ni. Mungkin kita cakap okey, kita akan spend setengah jam dan tiap-tiap video kita tengok, kita akan tengok sampai kita jumpa benda yang kita boleh kutuk pasal video tu. Dan kita akan letak satu komen yang very specific pada minit tu, cakap oh ni kau main ni picking salah, kuku kau panjang, ataupun tone kau tak sedap, ataupun quote tu salah. Dia kita pergi sampai part video tu, kita jumpa sesuatu, kita cakap okey, kita akan cari satu benda yang negatif tu, kita akan kutuk. Jadi sistem dia adalah pergi cari satu benda yang spesifik supaya boleh menyakitkan hati orang tu. Lepas tu kita pergi kepada video seterusnya, kita cari apa benda spesifik. Jadi yang bezanya kalau kita dah tahu jelas, kita ada matlamat dan kita ada sistem. Sistem tu membolehkan kita jadi lebih maju lebih cepat atau mundur lebih cepat depending apa kita nak. Jadi kalau awak contohnya nak belajar arpeggio kan, mungkin sistem dia adalah tiap-tiap kali saya ada satu dalam formula gitar bergaya, ada satu benda nama dia chas. Chas tu artinya kita belajar chord, kita belajar arpeggio, lepas tu kita belajar scale. Itu nama dia sistem. Bila kita ada sistem tu, maksud dia sistem tu kita tiap-tiap kali kita practice tu, kita belajar chord dia, kita belajar scale dia, arpeggio dia, dan kita belajar scale dia. Jadi tiap-tiap kali kalau kita ada checklist, kita tulis okey, chord dah tahu, arpeggio dah tahu, sistem dah tahu. Okey. Jadi kita follow lah. Pada setiap chord yang kita tak faham tu, kita boleh continue berterusan macam tu juga. Waalaikumsalam Raja Boneka. So sama macam saya cakap pasal trolling tadi kan. Katakan sistem kita adalah kita ada mungkin ada 20 channel YouTube yang kita memang benci orang tu kan. So sistem dia mungkin kalau ada video baru, kita klik dislike, thumbs down. Lepas tu kita tengok video. Step kedua kita tengok video tu, tengok apa benda kita tak suka. Step ketiga kita letak komen yang negatif. Lepas tu kita go to the next video. Jadi kita akan dapat go through 20 videos dan dapat menjadi troll yang berjaya dengan amat cepat. Kalau praktis gitar, kita mungkin cakap okey, tiap-tiap hari saya nak go through 3 jenis chord, saya nak belajar voicing dia, saya nak belajar arpeggio dia, dan saya nak belajar scale dia. Jadi bila kita dah go through tu, kita go okey, waktu pagi kita dah lepas satu chord arpeggio scale. Lepas tu mungkin praktis nanti 20 minit lagi, praktis lagi satu chord arpeggio scale. Lepas tu go to the next one. Jadi benda ni kan, like bila kita faham jelas matlamat dengan sistem ni, dia boleh membantu kita menjadi lebih berjaya lebih cepat. Okey, saya akan jawab satu dua soalan. Azman Jalaudin, soalan saya, macam mana nak buat bunyi sedap nak menarik hati penonton? Kena kajilah lagu apa yang awak suka, yang ada bunyi yang awak, bila awak dengar bunyi dia sedap. Atau you tanya audience awak, mana lagu yang mereka suka. Lepas tu copy tu. Prankton, masalah taman tangan saya berpeluh nak execute chord solo. Itu kadang-kadang it's a physical thing, so you kena berhati-hati, maybe it's condition, so tu kena tanya doktor. Tapi kalau you nervous sebab it's more psychological, then itu bergantung dengan you mungkin kena selalu lap tangan, like dengan ada kain ke apa, itu mungkin membantu. Mama Akbar Azmi, bakat tu penting sebab saya rasa diri tak ada bakat, banyak belajar tak masuk, main riff metal kalau record perform dekat orang terus lupa. Okay, so pada pendapat saya bakat tu membantu tapi tak semestinya menentukan 100%. Maksud saya macam ni. Katakan awak nak belajar sesuatu benda kan. Okey. Ada orang tanya saya, kadang ada beberapa orang tanya saya ni. Cikgu, saya nak belajar main gitar, berapa lama saya akan jadi mahir main gitar atau terer main gitar atau dapat satu benda. Jadi ni bergantung macam ni tau. Kalau awak berbakat, ada potensi. Tapi kalau contohnya kalau awak cakap okey saya akan praktis tiap-tiap hari without fail 10 minit tiap-tiap hari. Satu. Lepas tu nombor dua, saya akan tengok video, let's say you tengok video Facebook live saya tiap-tiap hari. Lepas tu you ada notebook, you akan ambil 3 pengajaran terpenting, idea terpenting yang you boleh you nak cuba apply. Lepas tu you belajar setiap minggu you ada kelas dengan seorang cikgu gitar. Jadi dengan elemen-elemen tu, dia akan membantu you ada practice, you ada tengok video saya, dapat idea baru maybe, lepas tu you ada cikgu gitar. So dia akan lebih membantu. So, jadi itu akan mengalahkan daripada segi bakat sebab you ada satu sistem untuk you practice, approach. Sebab ada orang dia selalunya bila kita tak ingat riff ataupun lick tu sebab kita tak tahu apa note kita mainkan, kita tak faham fretboard, kita tak tahu fingering dia, kita tak tahu apa teori di sebaliknya. Atau jadi semakin kita faham teori dia, kita faham fingering dia, kita faham teknik dia, dia akan memudahkan kita ingat tu. Kalau tak ingat tu artinya mungkin tak ada cukup hook, memory hook untuk ingat benda tu. Okey. Baca ke semua buku kat belakang tu bro? Tak baca. Ni buku, mostly buku ayah saya. So, I mean ayah saya yang baca most of the book. Saya tak baca. I tengah berfikir ni, I think like mungkin saya nak try cuba baca satu buku tiap hari. And just like satu buku yang tak, sebab bukan semua buku music ni. So, I'm thinking maybe I should start try to read a book a day or something. Then maybe insyaAllah someday saya akan baca most of it. Dan bila ada orang tanya boleh saya jawab yes. Tapi tak, saya belum baca semua. Okay, ada tak apa-apa soalan lain? Saya tengok lah kalau saya miss apa-apa soalan. Izzat, matlamat saya nak mahir solo dan riff yang menarik. Kalau macam Izzat cakap nak mahir solo dan riff yang menarik, dia tak cukup cakap solo dan riff menarik. Kena cakap saya nak suka solo Polyphia ataupun solo Metallica. Dan riff apa? Riff daripada God, riff daripada Metallica Black Album, lagu Enter Sandman. Jadi kita kena, dia semakin spesifik tu semakin boleh berjaya. Kalau cakap lagu dan solo menarik tu terlalu luas. Macam cakap saya nak jadi pandai. Nak jadi pandai apa? Nak jadi pandai dalam muzik, nak jadi pandai dalam sastra, nak jadi pandai dalam membaca buku atau pandai bahasa Perancis. Jadi kita kena makin fokus baru dia akan menjadi lebih bagus. Okay, I think that's it. Career in music okay ke kat Malaysia? Okay, career dia macam ni. Kalau awak bagus dan awak banyak network dan awak disukai orang, dan career dia bagus. Tapi kalau awak tak bertanggungjawab, tak boleh, unreliable, bukan pemuzik yang bagus, career dia tak bagus. Dia bergantung dengan diri kita. Macam orang cakap kan, bagus ke kita kerja IT? Well depends. Kalau awak level yang orang Facebook nak hire, kerjaya dia bagus sebab awak pada level tinggi. Tapi kalau awak pada level rendah dan tak berapa bagus. So depends how good you are and how good your network is. Minat Matthias sesuatu, apa rahsia nak hebat macam dia? Matthias sesuatu dia practice different style music tiap-tiap hari. Satu hari dia study rock, satu hari dia study blues, satu hari dia study jazz. Tiap-tiap hari dia dengar playlist dekat Spotify kan, satu style music. Dia dengar, dia practice style tu tiap-tiap hari. Dan dia practice tiap-tiap hari dan dia study social media. Dan dia pergi dekat MI, dia belajar dengan guru-guru terbaik. Jadi kalau nak jadi hebat macam Matthias, practice tiap-tiap hari. Tiap hari style music yang berbeza, dapat teknik yang bagus. Dan make sure that you study dengan guru yang terbaik yang boleh jumpa. That's Matthias. Direct daripada info daripada dia. Drop tuning dengan normal tuning. Drop tuning dia turunkan notes. Kalau daripada E ni mungkin drop daripada D atau C. Follow chords tapi reference chords susah. You tak boleh cari sebab you tak boleh dengar dan tak boleh identify daripada ear kepada chord. Jadi kalau nak identify tu, you kena belajar ear training, cara kita identify chord dengan identify macam mana nak main pada gitar. Itu cara dia. Okay, good tips dan matlamat. Ya, Azrul, matlamat tu penting sebab kalau you tak ada matlamat kan, you akan pergi everywhere. Macam kalau kita tengok 15 video YouTube yang berbeza, kita akan pergi 15 direction berbeza. Tapi katakan you cakap, saya nak jadi really good R&B gitaris, kita tengok video R&B aja, kita practice R&B aja, kita dengar gitaris R&B, kita akan menjadi lebih terer menjadi R&B gitaris. Saya nak main Latif tapi sebab solo susah. Bab solo tu susah. Anything yang susah tu kan, sebab awak tak biasa lagi atau awak tak tahu sistem dia. Kalau nak belajar solo daripada saya, first kali dapatkan rahsia jadi hero major skills. Video rahsia jadi hero major skills. Itu untuk faham fretboard. Dari situ then baru go to the other videos. Kalau nak belajar dengan saya lah, melalui video saya. So kita kena tahu step dia. Kalau kita tak boleh buat sesuatu tu sebab kita tak tahu apa langkah kita. Macam mana nak terhasil lagu sendiri? Dengar, dah tahu tu muzik kamu. Okay, pertama, step pertama nak buat lagu sendiri, nak orang nak kenal is kena tulis lagu. So soalan saya pada awak, kalau awak nak jadi komposer, tulis lagu tiap-tiap hari. Kaji lagu yang awak suka tiap-tiap hari. At least spend seberapa banyak masa tengok lagu gitaris atau pemuzik yang awak suka. Kaji apa dia chord dia pakai, apa melody dia pakai. Lepas tu awak tulis lagu awak. Mungkin spend 2 jam kaji lagu orang, sejam tulis lagu sendiri. Buat tu tiap-tiap hari selama 3 tahun. Dan tengok macam mana awak improve. Okay? Kalau daripada benda ni kena jadi sistem baru dia boleh jadi berjaya. Most people akan terlalu malas, dia akan quit lepas 3-4 bulan. Sebab tu yang berjaya pada industri muzik dan apa-apa industri tu, yang berjaya yang 1% tu memang sikit. Ramai orang akan quit sebab dia terlalu malas atau dia tak ada sistem atau dia tak ada ketahanan. Ketabahan tu penting. Okay, kalau masuk kelas muzik mahal tak? Depends. Kalau kelas dengan saya RM290 sejam. Sejam RM290. Kenapa? Sebab saya dah main gitar 24 tahun, saya ada 4 ijazah dalam muzik dan saya pemuzik profesional. I can help save you a lot of time. Kalau you belajar muzik dengan let's say gitaris yang macam okay, kalau student saya yang macam baru masuk college muzik kan, belum graduate lagi, mungkin dia charge RM80, RM100 sebulan. Contohnya lah. So, kalau you nak guru yang bagus, selalunya belajar dia lebih mahal. Kalau nak belajar dekat college yang prestigious, yang ada cikgu-cikgu, profesor bagus, macam dekat Berkeley kan, sekarang satu semester di Berkeley sekarang dalam $24,000 US. Artinya dalam hampir RM100,000 untuk 4 bulan. RM100,000. Artinya setiap bulan tu you bayar RM25,000. Sekarang yuran dia dah tinggi. Tapi itu berapa harga yuran dia kalau nak belajar dekat Berkeley. Kalau dekat Aswara lain, kalau UiTM lain. Kalau nak belajar kelas seminggu sekali dekat Yamaha, yuran dia lain. So dia bergantung dengan siapa awak belajar dan kualiti dia dan berapa dedikasi masa tu. So dia boleh jadi mahal, dia boleh jadi murah, tapi akan memerlukan duit dan masa. Masa tu yang selalu orang kalah tu. Duit kadang-kadang orang ada, tapi dia lebih suka beli gitar baru daripada pergi belajar. Adakah setiap note lagu tu, setiap note solo ada dalam satu chord saja? Tak, dia akan tukar-tukar chord depending dengan lagu. Modes Dorian. Dorian adalah 1, 2, flat 3, 4, 5, 6, flat 7. Untuk faham Dorian, kena faham major skills dulu. Kalau awak tak faham major skills dalam semua key, Dorian akan susah. So, first, dapatkan rahsia jadi hero major skills. Faham major skills dalam semua key, lepas tu baru belajar Dorian. Terbaik. Sama-sama. Ear training. Saya tengok orang ada gift, tak ada normal education dekat dia saya. Sebab dia spend masa. Orang yang spend masa pada satu benda, dia akan menjadi lebih bagus. Kalau you practice 8 jam sehari mencari lagu kan, eventually lepas tahun, 2 tahun, 3 tahun kan, kalau awak rajin, awak akan improve walaupun tak ada guru secara formal. Benda ni bukan ada orang cakap tak perlu teori muzik pun boleh tiada. Memanglah, tapi dia kena rajin lah. Tapi kalau you ada cikgu yang bagus dan you rajin, cikgu bagus, you rajin, you akan improve lebih cepat insyaAllah. Tapi kalau cikgu tak ada, duit tak ada kan, tapi you amat rajin, you akan improve lebih cepat akan improve cepat juga. Okay, setara dekat Singapura jadi adik-adik belajar sendiri chord virus ni. Ya. Kalau you rajin, you boleh cari chord sendiri, you boleh practice sendiri. Dia bukan sebab Bagi saya, kalau you ada, saya kena belajar dengan guru. Saya belajar berguru, jadi bila ada cikgu tu saya lebih cepat belajar dapat. Sebab cikgu tu boleh tangkap awak main salah, ni benda salah, practice ni instead. So dia membantu, dia macam accelerator. Kalau you tak ada, kalau you belajar sendiri boleh. Tapi saya, I can say every time orang cakap saya self-taught, saya boleh tahu dia self-taught. Sebab saya boleh dengar semua benda yang dia tak dapat tangkap. Sebab kalau kita belajar sendiri, ada mistake yang kita tak boleh dengar. Kecuali pemuzik profesional boleh dengar immediately. Tapi itu tak menghalang you jadi popular. You boleh jadi popular kalau you nak. You masih boleh jadi popular tanpa belajar teori muzik. Tapi question dia sustainability. Berapa lama career you? You boleh career you sama 5 tahun, 10 tahun ataupun 20 tahun, 30 tahun. Itu bergantung. Kalau lebih banyak berilmu tu ada potensi supaya career you jangka panjang. Pernah nampak orang main gitar diterbalik? Ya, ada. Itu nama dia left-handed. Macam Jimi Hendrix pun macam tu. Tak, Jimi dia left-handed tapi dia keep the same direction. Ada orang main macam tu. Saya minat main gitar, saya tak ada band untuk applykan skill saya. Posting dekat group macam Jam Tank ataupun Gitaris Nusantara, cari band. Waalaikumsalam. Atau cari bunyi dengan cara mendengar telinga. Dengar lagu tu, cari bass note dia dulu. Lepas tu tentukan major, minor atau dominant. Lepas tu buat pada setiap chord. Cikgu macam mana nak main fingerstyle? Pergi belajar berkelas. Fingerstyle ni kan, ada dua cara. Kalau you nak self-taught, cari video-video lagu fingerstyle yang simple. Belajar daripada basic. Kalau nak lebih sistematik, belajar dengan berguru. Dia akan save time sebab kalau you belajar self-taught ni, selalunya teknik akan salah dan akan terperangkap at some point. Itu my tips. Okay, terima kasih kerana menonton video ni. Thanks for so much for all the questions and apa semua. Saya nak cakap tiga benda. Satu, kalau awak baru main gitar, nak main gitar, dapatkan langkah gitar girang satu untuk belajar gitar daripada basic, daripada zero. Kalau awak dah main gitar lama tapi stuck, consider dapatkan rahsia jadi hero major scales. Itu untuk belajar faham fretboard. Itu saya akan letak link lepas ni. Dan nombor tiga, kalau awak nak dapat tips harian daripada saya, boleh join, consider join Surat Music, iaitu email harian, email newsletter yang saya hantar tiap-tiap hari. Awak dapat tips pasal gitar, pasal music setiap hari. So kalau nak dapat tu, boleh tu. Cikgu tak berkenaan klinik gitar hardware yang mampu tu semua. Saya ni kira macam klinik gitar lah. Ni free, apa lagi nak mampu, memang free. Klinik gitar public tak ada sekarang ni. I'm thinking of doing a Zoom class. Maybe hari Ahad ni ke apa. Tapi kalau nak tahu benda-benda tu, kena join Surat Music, my email newsletter. My classes are actually affordable tau. Yang macam kelas-kelas video saya kan, in between RM60 sampai RM100. Bezanya kalau you belajar one on one dengan saya, RM290 sejam. Video-video saya RM60, RM80, RM100 biasanya. Dan video tu selalunya sejam atau sejam setengah, 2 jam. So kalau you nak belajar dengan saya pun, check out yang video-video lesson yang dah ada tu dulu. Sama-sama. Okay, thanks so much. Assalamualaikum semua, take care. Kita jumpa dalam video akan datang. Assalamualaikum.